Bang, pesan Pak saya. Oh ya, siap Pak. Assalamualaikum. Pada sore hari ini kita sudah sama-sama menyaksikan kondisi pendatang ke Indonesia. Tapi ini tercampaknya ke wilayah Aceh. Daripada Bangladesh, daripada Myanmar. Namun ada salah satu daripada kelompok rekan-rekan ini bisa berbahasa Malaysia. Kerana beliau sudah kita tanya pernah bekerja di Malaysia. Namun dalam hal ini yang bahawa ini bukan salah satu pelarian suaka politik. Ini harus diingatkan. Lebih-lebih lagi daripada pihak pemerintah Aceh. Pihak pemerintah Aceh ini wajib diingat. Ini bukan suaka politik. Ini kita ingat dulu semasa peperangan Aceh. Ingat, kita dulu semasa peperangan Aceh, waktu melarikan diri ke Malaysia hanya sebagai mencari suaka politik kerana peperangan. Namun, saudara-saudara kita ini dari Bangladesh, dari Myanmar, dia hanya semata-mata untuk mencari ekonomi, mencari pekerjaan yang layak kepada dia. Jadi harus dipahami, ya, khususnya ini kepada yang wajib-wajib sangat menangani ini. Stop ini, coba. Petikan artikel Sinar Harian. Jangan biarkan mereka berbuat sesuka hati di Indonesia. Kita harus belajar dari tetangga di Malaysia. Itu antara luahan rasa raya Indonesia di media sosial yang membantah kehadiran pelarian Rohingya ke negara itu yang dilihat semakin tidak terkawal. Mana tidaknya, sejak November lalu, lebih 1,200 etnik Rohingya dilaporkan mendarat ke negara itu dan menurut data daripada Agensi Pelarian Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNHCR, sekurang-kurangnya ketibaan terbaru 300 orang lagi pada hujung minggu lalu. Keadaan itu telah menimbulkan suasana tegang dalam kalangan penduduk yang membuat bantahan. Malah ada yang bertindak lebih keras apabila mengalihkan kemah yang didirikan sebagai tempat perlindungan sementara bagi etnik terbabit selain mengancam untuk menolak bot mereka kembali ke laut. Amati laporan media Indonesia, Antara, seorang penduduk Kampung Ladong di Aceh Besar Armansyah berkata, ia dan penduduk kampung lain mengadakan bantahan terhadap penempatan pelarian di pusat perlindungan terbabit berikutan pengalaman buruk pernah dialami bersama kumpulan pelarian sebelum ini. Ujarnya, jika kali pertama mereka menyambut gelombang pertama pelarian tersebut dengan tangan terbuka, tetapi ramai yang berkelakuan buruk sehingga mengganggu penduduk setempat selain ada yang bertindak melarikan diri dari pusat perlindungan. Keadaan itu jelas menunjukkan sikap etnik itu sendiri yang mengundang rasa kebencian ramai. Siapa yang tak marah bila tetamu yang datang ke rumah tanpa diundang kemudian yang bersikap kurang ajar? Persepsi negatif terhadap mereka bukan direka cipta, tetapi disebabkan tingkah laku mereka sendiri. Ini samalah halnya yang berlaku di negara kita yang mana munculnya etnik tersebut mencari perlindungan ke negara ini pada awalnya disambut dengan rasa simpati oleh rakyat Malaysia. Namun selepas dibenarkan tinggal atas dasar kemanusiaan, mereka mulai naik tocang dan seolah-olah mahu menjadi tuan di negara ini serta menuntut hak seperti mereka adalah warga negara. Selain itu, gaya hidup mereka yang tidak tahu mengamalkan kebersihan turut menambah rasa sesak terhadap keberadaan etnik tersebut. Jika diimbas, etnik ini pernah merusuh ketika ditahan di Depot Imigresen Sementara Relau, Sungai Bakap, Kedah tahun lalu dan mula besar kepala apabila menuntut tanah daripada kerajaan sebagai hak mereka. Malah sebelum ini juga pernah tular video seorang lelaki dipercayai warga Rohingya yang meminta hak sama rata dengan rakyat tempatan kerana berpandangan mereka juga menyumbang kepada ekonomi negara. Namun tidak dapat dipastikan identiti sebenar lelaki tersebut dan tarikh video itu diambil. Presiden Pertubuhan Hak Asasi Manusia Etnik Rohingya Myanmar Malaysia almarhum Zafar Ahmad Abdul Ghani menegaskan kehadiran pelarian Rohingya ke Malaysia bukanlah untuk mengancam atau merampas hak rakyat di negara ini. Sebaliknya, katanya mereka adalah mangsa perang yang terpaksa melarikan diri dari negara asal Myanmar bagi mencari perlindungan di Malaysia. Semua pihak bukannya tidak bersimpati dengan nasib mereka, tapi pernah belayan sikap etnik ini yang tak reti nak kenang budi. Berdasarkan statistik Suruhanjaya Tinggi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu Pelarian UNHCR, terdapat 182,990 orang pelarian dan pemohon suaka di Malaysia dari 59 negara setakat Disember tahun lalu. Daripada jumlah itu, majoritinya etnik Rohingya Myanmar iaitu 106,129 orang. Itu angka yang diperoleh bagi mereka yang berdaftar dengan UNHCR. Bagaimana pula yang tidak berdaftar, menyelinap dan memasuki Malaysia? Hakikatnya kebajikan pelarian ini jika tidak ditangani segera boleh menimbulkan konflik yang teruk kepada negara.
Kita uang bayar kan? Iya, iya. Tetap mau turun Malaysia. Berapa bayar? Sini ada orang lain-lain. Ada orang Malaysia punya uang 15.000. Ada lagi 15.000 lebih. Ada 20 ini macam. Oh, mah. 15.000, 50 juta lebih kurang. 20 pun ada. Kalau uang Indonesia 50 juta. 15.000. per orang. Itu orang. Ya Sulaiman. Kabarnya ada datang perempuan mana? Enggak ada. Nomor 1 itu kapal kan? Ada orang naik 124 orang semua. Lepas itu Indonesia Border Mari kan? Sana sudah sampai. Baru angkat lah, dia angkat 50 lebih. 50 lebih angkat. Lepas 5 hari tunggu sana. Dia angkat Amoy 30 lebih. Ada laki ada cuma 50 lah. 54 ini macam. Jadi Dia angkat lepas 5 hari lepas dia pergi angkat kita sembilan. Jadi Sulaiman ini ada menyangkut dengan UN atau tidak? Ada menyangkut dengan PBB, suaka politik, ada enggak? Dalam tujuan dari Myanmar kemari ada sangkutan dengan UNHCR ataupun PBB ataupun memang untuk bekerja ke Malaysia? Malaysia semua kerja. Kerja? Ya. Okey. Ada sangkut paut dengan kerajaan. Berarti tidak ada sangkut paut dengan UNHCR. Yang kita bilang tidak ada sangkut paut dengan suaka politik. Ya. Mungkin macam itu aja lah. Iya, betul. Ini cuman dikarenakan salah jalur, salah jalan mungkin Oh, itu bot kecil. Itu sudah pecah kan? Itu bot kecil dia baru bawa. Tapi orang bayinya bot kecil. Bayinya kecil. Ya. Lepas dia pecah kan? Itu kipas sudah pecah, dia call mana itu Thailand ke mana itu Thailand. Mungkin Thailand lah. Sana Burma orang ada bawa pusami. Ya.